Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walauberi sekalian Saya rasalahkan dah tiba masanya kerajaan definisikan kembali had umur untuk menganggap mereka ini sebagai kanak-kanak. Sebab kalau umur 16 dengan 17 tu, mereka ni dah dewasa, dah cukup matang dah sebenarnya untuk buat keputusan sendiri dan tahu apakah akibat perbuatan mereka itu. Sebab bila jadi macam kes dekat Melaka baru-baru ini kan, budak form 5 terlibat dan sebagainya, tengah-tengok dibicarakan dengan bicara Juwana sebagainya macam tak kena tuan-tuan sekalian. Keadilan memang tidak dapat ditegakkan kalau macam tu. So tolonglah kerajaan definisikan kembali takrifan Juvana itu supaya kita tidak membiarkan mana-mana pemangsa seperti ini terlepas daripada hukuman yang berat hanya kerana mereka itu kanak-kanak. Kita intro dulu. La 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 la. la. macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita masih lagi tidak reda dan tidak selesai dengan kisah Zara Kairina. Even baru-baru ini pun ada satu dua kes buli juga yang muncul yang melibatkan pelajar-pelajar sekolah yang saya kira memang betul-betul menggemparkan negara kita ini. Macam banyak benar kes buli ni kan? Tengok-tengok terjadi satu peristiwa yang sangat-sangat dahsyat, satu jenayah yang sangat-sangat jijik berlaku dekat negeri Hang Tuah, Melaka. Di mana dilaporkan ada empat orang pelajar tingkatan lima telah bertindak merogol secara bergilir-gilir seorang pelajar perempuan tingkatan tiga. Di mana fakta kesnya seperti mana yang diceritakan, pelajar perempuan itu sebenarnya dia patah balik ke sekolah ke kelasnya kerana dia nak mengambil buku yang tertinggal. Ketika ini waktu persekolahan telah pun habis. Tetapi tidak disangka-sangka olehnya, empat orang pelajar tingkatan lima telah siap sedia menunggu dia dan kemudian dia pun telah ditekuk mulut ditarik ke dalam salah satu kelas dan kemudian perbuatan keji itu dilakukan. Di mana kalau ikutkan laporannya, dua orang melakukan perbuatan keji itu, seorang tukang cover line, seorang lagi tukang rakam video. Rakam video Tuan Tonos Klan dan benda ini tersebar hanya selepas seorang guru memaklumkan kepada ibu kepada pelajar tingkatan tinggi itu betapa video anaknya telah dilakukan dengan sedemikian lupa telah tersebar dan of course lah hancur dulu lah timah dia kan melihat anak perempuannya harapannya tiba-tiba diperlakukan seperti itu rupa dan sekarang ini pelajar perempuan itu difahamkan tengah berada di hospital untuk pemantauan dan juga untuk sokongan psikologi di mana benda ini memang betul-betul menggemparkan negara tuan-tuan dan puan sekalian macam mana pelajar-pelajar tingkatan 5 ini boleh melakukan satu perbuatan satu jenayah yang cukup keji terhadap pelajar tingkatan 3 dan boleh lakukan dekat bangunan sekolah pula tu sampai mengundang persoalan dari netizen eh tak ada cikgu ke masa tu macam mana budak perempuan tu tak jerit ke apa-apa ke tetapi selepas saya membaca fakta kes Of course lah masa itu mungkin dah habis waktu persekolahan. Mungkin pada ketika itu tidak ada orang sangat pun dekat sekolah itu dan mungkin bangunan blok sekolah itu, bangunan kelas itu sendiri jauh daripada bilik guru dan sebagainya. Dan macam saya sebutkan tadi, salah seorang daripada pelajar tingkatan lima itu telah bertindak menekuk mulut mangsa menyebabkan mangsa punya jeritan itu macam digumamkan. Tak ada dengar sangat dan sebagainya kan. Dan... Ialah, Amat malang sekali bila Pak Gad pun macam tak buat rondaan. Zaman saya sekolah dulu-dulu tuan-tuan dan puan-puan sekalian Selepas habis waktu persekolahan Pak Gad biasanya akan round satu sekolah tau Satu sekolah block by block Untuk tengok siapakah lagi yang masih tertinggal Kod-kod lah ada pelajar yang tertidur ke Ada pelajar yang terlepas ke Ada pelajar pingsan ke apa-apa ke tasdor ke apa-apa kan So biasanya Pak Gad lepas waktu persekolahan Dia akan buat round the, round the table lah buat kotoran kan Dia ronda di setiap bangunan-bangunan sekolah Setiap blok dan sebagainya setiap jam makmal, tandas dan sebagainya. So, saya tak tahulah sama ada pak gad dekat sekolah itu ada buat rondaan atau tidak selepas habis waktu persekolahan tersebut. Cumanya, saya merasakan andai kata kalau rondaan itu dibuat, mungkin nasib budak perempuan itu tidak akan seteruk itu. Tetapi lah, kita tak berada dekat tempat kejadian, kita pun tak tahu ceritanya, cuma selepas ini, saya berberangkapan dan berpandangan. Mana-mana pengawal keselamatan sekolah kan, biasanya ada 2-3 orang, salah seorang daripadanya tolong buat rondaan lah. Setiap kali habis waktu persekolahan, buat rondaan. Round the table. Check setiap bangunan sekolah dari hujung sampai ke hujung supaya hendak memastikan semua budak dah balik. Dan anda kata kalau dia ni belum balik, contohnya kan ada orang yang balik ke apa-apa ke, kena tanya. Kenapa kau stay kat sekolah lagi? Ada keperluan apa untuk kau stay kat sekolah dan macam-macam lagi lah. Sebab kita tak nak benda-benda yang tidak diingini terjadi. Dan anda kata kalau lah pelajar perempuan itu kan contohnya, dia patah balik ke kelas ke apa-apa ke untuk ambil barang-barang kan? Alice maklumkan dekat Pak Gad kalau keadaan dah sunyi ke apa-apa ke dan Pak Gad tu kena temani pelajar perempuan itu untuk mencari barang yang tertinggal dan sebagainya lah. Yalah, dari satu segi untuk keselamatan dia juga kan. Tapi itu semua merupakan cadangan yang datang daripada hati saya je lah tuan-tuan dan sekalian berdasarkan kepada apa yang berlaku. Cuma nak balik pada kes ini, kes ini memang sangat-sangat berat. Ini bukan sekadar perlakuan juvana, ini satu perlakuan jenayah. Rogol ialah jenayah tak kira siapa pun yang buat. Tetapi biasanya kalau kes-kes macam ni, tuan-tuan dan puan-puan, biasanya pelajar-pelajar Tingkatan 5 seperti ni dia akan terlepas daripada dibicarakan sebagai seorang pesalah dewasa ataupun pesalah biasa. Sebaliknya dia akan dibicarakan hanya sebagai pesalah juvenile dan biasanya hukuman untuk orang seperti ini, budak-budak seperti ini biasanya akan diantar ke -geni lah akan dihantar ke Henry Geni di sekolahkan dekat situ sekolah poli akhlak dan sebagainya dan kemudian selepas beberapa tahun dia akan bebas di situ tapi pada pandangan saya lah tuan-tuan dan puan-puan sekalian dan benda ini bukan sekadar saya seorang cakap ramai lagi termasuklah sahabat saya Rashid Razak termasuklah page turn tr di Raja Malaysia dan macam-macam lagi kan saya beranggapan mungkin sudah tiba masanya kerajaan agar mengkaji kembali had umur Juvana itu sendiri sebab sekarang kalau bawah 18 tahun ianya dikategorikan sebagai Juvana Kalau dikategorikan sebagai Juvana bermaksud mereka itu dianggap seperti kanak-kanak lagi Even Fadilan Siddiq, Menteri Pendidikan pun kata mereka ini masih kanak-kanak dan sebagainya jadi kita tak nak masa depan mereka terjejas What the hell man? Sekarang ini kita dok kisahkan 4 orang belajar tingkatan 5 yang melakukan jenayah itu takut masa depan mereka terjejas dan sebagainya dan bagaimana pula dengan pelajar Tingkatan 5 pelajar perempuan itu yang dah confirm-confirm terjejas masa depannya kerana telah ditebuk tupai berulang kali tak fikir ke pasal tu sepatutnya sebagai seorang ibu yang ada anak perempuan Fadina kena fikir dengan pertimbangan emosi seorang ibu juga dia tak boleh macam bagapan Oh, kita nak bagi uh, kelepasan kepada pelajar-pelajar tingkatan lima ini supaya mereka pun dapat ambil SPM dan sebagainya, bla bla bla. Kerana kita takutkan masa depan mereka terjejas. Ayat itu menyakitkan hati tau. Sebab kita fikir pula masa depan budak perempuan itu yang dah sah-sah terjejas. Macam mana cerita itu sekarang ni kan? Jadi, Itulah yang saya rasa macam tak seronok sebenarnya tahu Sebab bila pelajar itu dah pandai melakukan jenayah seperti itu. Bila pelajar-pelajar tingkatan lima itu boleh buat perancangan seperti itu. Bermaksud mereka dah boleh berfikir. Mereka dah boleh merancang. Mereka dah tahu tentang baik buruk tindakan mereka itu sendiri. Mereka bukan budak umur lima tahun, enam tahun ataupun budak form one yang masih lagi memerlukan guidance daripada mak bapak. Mereka ini dah tingkatan empat, tingkatan lima. Mereka dah dewasa even kita pun tahu had umur pengundi sekarang ini ya 18 tahun ke atas. Jadi setahun saja selepas mereka itu berubah jadi kanak-kanak terus jadi pengundi. Dan macam mana? Maka saya rasa mungkin macam saya katakan tadi, kerajaan dah bolehlah berkira-kira untuk mengkaji semula had umur bagi jovana ini. Kalau umur 16, 17 tu jangan anggap mereka sebagai jovana lagi dah. Mereka dah pandai berfikir. Mereka tahu baik buruk tindakan mereka. Mereka tahu risiko yang mereka ambil. Jadi anda kata kalau mereka mengambil risiko itu juga dengan melakukan perbuatan yang jahat, perbuatan jenayah, mereka mestilah dibicara kerana mereka tahu mereka melakukan perkara itu dengan kesedaran. Bukan, oh, diorang ni kanak-kanak lagi, diorang tak tahu apa-apa. Eh, come on lah. Bak kata lah kan. Umur 16-17 tu, mereka dah boleh keluarkan sperma dah. Dah tahu dah, memang dah ketagih sangat keluarkan sperma tu. Jadi, pada pandangan saya, umur 16-17 ini, Bolehlah kita berhenti kot anggap mereka sebagai kanak-kanak. Mereka dah cukup besar. Mereka dah cukup dewasa. Mereka dah cukup faham akan segala cost and effect daripada perbuatan-perbuatan mereka. Dan lagi satu, saya tertarik dengan cadangan daripada Ketua Pemuda UMNO iaitu Akmal Saleh. Selepas ini, guru-guru dibenarkanlah balik untuk rotan pelajar-pelajar ini. Sekarang kita lihat pelajar-pelajar makin lama makin naik minyak, makin naik kepala sebab guru-guru dah tak boleh rotan. Rotan adalah antara hukuman yang dilarang dekat sekolah. Kita semua tahu. Even suruh berdiri dekat dalam kelas pun tak boleh atas alasan oh telah mencalarkan emosi murid. Sebab itulah budak pada zaman sekarang ini kau hajar belaka. Minta maaf cakap. Budak zaman sekarang ini betul-betul naik mua, betul-betul macam naik minyak, betul-betul macam berlagak nak mampus, mereka boleh lakukan apa saja. Even sekarang ini, kita ucapkan terima kasih kerana mereka sudi datang ke sekolah. Apa benda ni masalahnya? Perasan tak dekat sekolah-sekolah? Kita tulis, terima kasih kerana hadir ke sekolah ini. Punya nak berlembut sekarang ini kan? And then, minta maaf cakap lah, guru-guru pun beratur dekat pintu masuk, raikan, guna murid, eh, terima kasih datang, selamat datang. Itu tempat menuntut ilmu. Adabnya ialah murid kena hormat guru, bukan sebaliknya. Murid itu yang kena hormat guru itu. Dan benda itu dah jadi terbalik sebab sistem kita sekarang ini betul-betul memberikan mua kepada budak-budak ini masalahnya. Kerana itulah kes-kes berkaitan dengan pelajar-pelajar ini. Makin lama, makin menjadi-jadi. Makin lama, makin meningkat. Makin lama, makin melampau masalahnya. Jadi, saya sebetulnya lah, kata Akmal, perkenalkanlah balik hukuman rotan untuk pelajar-pelajar yang bermasalah dekat sekolah. Even saya pun adalah antara mangsa yang pernah kena rotan kat sekolah. Okey je, hidup je Alhamdulillah. Bahkan saya berterima kasih kepada guru-guru yang merotan saya dahulu sebab kalau tak kena rotan mereka itulah mungkin saya tak jadi orang macam sekarang. Tapi itulah dia tuan-tuan dan puan sekalian. Di saat kita nak kembali kepada old school teaching, pasti akan ada mak bapak yang woke lah sangat kan? Yang akan kata, oh tak boleh, kita kena jaga emosi anak-anak ni sebagainya. Dan berbalik kepada emosi, Emosi siapa pula yang kita akan jaga seandainya kalau anak-anak yang kita muakan ini melakukan jenayah yang cukup kurang ajar dan cukup jijik seperti mana yang berlaku dekat Melaka ini. Siapa emosi yang kita kena kawal sekarang ni masalahnya. Jadi untuk menutup video ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya mengharapkan agar empat-empat orang pelajar tingkatan lima ini tolonglah jangan bicarakan mereka sebagai seorang juana bicarakan mereka atas kesedaran dan pengetahuan mereka melakukan jenayah itu. Mereka merancang sistematik tuan-tuan. Mereka tunggu, mereka nampak, mereka tangkap, mereka siap ada orang yang tolong cover line, ada seorang yang rakam video dan menyebarkan video itu. Itu perbuatan yang keji kalau mereka sampai tahu nak rakam video benda itu, bermaksud mereka memang dah faham sangat apa yang mereka buat. Dan orang seperti ini, budak-budak seperti ini tidak layak langsung untuk kita bicarakan sebagai kanak-kanak. Boleh faham tak benda tu? Tetapi itulah kita menantikan sama ada kerajaan ada political will atau tidak untuk melakukan perubahan ini. Mulakan dahulu dengan adjust balik had umur itu. Start dari situ dan kita tengok apa yang boleh kita buat pada masa akan datang. Cukup-cukuplah jenayah yang melibatkan budak-budak seperti ini. Cukup-cukuplah perbuatan-perbuatan yang merosakkan anak bangsa kita ini dilakukan oleh kalangan mereka sendiri. Kalau aku mpok kau karam, lupo nyawa kau karam. Haa,